Yaitu ayat dalam surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Wahai manusia, makanlah min thayyibati, daripada makanan-makanan. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi. Wahai manusia, makanlah daripada apa yang ada di bumi. Halalan thayyiba, makanan yang halal dan yang elok. Wala tattabi'u khutuwatis syayatin, wala tattabi'u khutuwatis syaitan, dan janganlah kamu mengikut langkah-langkah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata kepadamu. Tengok ayat ni. Ayat ni menerangkan kepada kita sifat risalah Nabi SAW. Seperti yang diulas di dalam tafsir-tafsir yang muktabar. Tetapi ayat ini menggabungkan tentang soal-soal yang dipanggil hubungan dengan Allah secara langsung, dan tidak memisahkannya daripada soal-soal yang melibatkan kepada soal-soal hubungan sesama manusia. Kita lihat. Ya ayyuhan nas, wahai manusia. Wahai manusia di dalam tafsir merujuk bila Quran menyebut ya ayyuhan nas, fal maqsudu bih, yang dikendaki dengannya al musyrikun, orang-orang musyrik. Wahai manusia, maksudnya wahai orang-orang musyrikin. Ditujukan kepada orang-orang yang musyrik. Ini adalah sifat risalah Islam. Ia adalah risalah untuk seluruh manusia. Bukan semata-mata untuk golongan yang beriman. Tetapi untuk seluruh manusia. Ya ayyuhan nas, wahai seluruh manusia. Wahai orang-orang musyrik. Kalau kita terjemah dalam bahasa Melayu kita, dalam konteks negara kita, wahai orang-orang Hindu. Wahai orang-orang Cina. Wahai orang-orang Kadazan. Wahai orang-orang Dayak. Wahai orang-orang yang tak beragama. Itu dia. Kalau diterjemahkan ayat itu dalam konteks Malaysia. Di dalam tafsir, wahai orang-orang musyrikin, orang-orang yang musyrik. Jadi, ayat ini ditujukan kepada orang-orang yang musyrik yang tidak beriman. Ini sifat ajaran Nabi kita yang akan menyentuh kepada soal-soal yang dipanggil siasah, yang dipanggil politik. Walaupun Nabi bukan seorang ahli politik, tetapi Nabi SAW diperintah mengajarkan perkara-perkara yang wajib diikuti oleh ahli-ahli politik. Wajib dijadikan panduan oleh ahli-ahli politik. Nabi mengatakan, Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhan nasu, wahai manusia. Semua sekali. Kadang-kadang kita menganggap bahawa Islam ini cukup disampaikan kepada orang Islam di dalam masjid. Atau disampaikan dalam majlis-majlis bersama orang Islam. Tetapi ayat ini memerintah supaya disampaikan kepada orang-orang musyrik. Apa dia? Kulu mimma fil ardi. Ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi. Mana ayat dia? Ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyiban. Wahai manusia, makanlah daripada apa yang ada di bumi. Halalan thayyiban. Baik. Yang makan yang halal ni orang yang beriman. Yang difardukan memakan yang halal hanyalah orang yang beriman sahaja. Kalau mereka makan yang haram, mereka berdosa. Tetapi dalam ayat ini tafsir menegaskan bahawa orang-orang musyrikin diperintah oleh Allah memakan yang halal, yang elok. Ala sabilil iqtida, sebagai mencontohi golongan yang beriman. Bukan ala sabilit taklif, bukan ditaklifkan kepada mereka.
Sebab mereka belum beriman. Tetapi walaupun mereka tak beriman, rahmat Allah Ta'ala itu meluas dan meliputi semua hambanya. Maka Allah berkehendak agar hamba-hambanya termasuk yang kafir supaya mencontohi orang-orang yang beriman di dalam syariat mereka. Dalam soal makan dan minum. Kerana di dalam makan dan minum, orang-orang yang beriman itu makan yang halal. Yang tayyibah, yang baik. Maka Allah mahu kepada orang-orang kafir mengikuti dan mencontohi orang-orang yang beriman dalam soal makan. Kerana orang-orang yang kafir itu adalah orang-orang yang jahil. Tak mengerti. Sehingga mereka ini terjebak di dalam mengharamkan perkara yang baik dan menghalalkan perkara yang buruk. Jadi dia haramkan makan unta betina yang telah diperah susunya. Yang nak dipersembahkan unta betina yang belum diperah susunya. Yang nak dipersembah kepada batu-batu berhala. Dan tak boleh makan, kata dia. Haram. Begitu juga dengan binatang-binatang, kambing dan sebagainya. Yang ada kaitan dengan sembahannya. Maka tak boleh makan, kata dia. Allah Ta'ala menegur. Makanlah apa sahaja yang halal, yang baik. Sebagaimana halnya di sisi syariat orang-orang Islam. Maka dikiaskan di situ dengan seluruh ajaran Islam dan syariat Islam yang di dalamnya itu sudah tentu mempunyai manfaat dan kebaikan kepada manusia. Maka diperintah kepada orang-orang kafir berguru kepada orang Islam. Mencontohi orang-orang Islam. Supaya mereka itu mendapat kemanfaatan dan kebaikan yang terkandung di dalam cara hidup orang-orang Islam. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyibah. Disuruh orang kafir ikut orang Islam. Bukannya orang Islam ikut orang kafir. Orang kafir ikut orang Islam. Orang kafir ambil orang Islam sebagai tok guru. Ulama-ulama yang faham tentang perkara ini. Seperti Al-Imam Hasan Al-Banna rahimahullah ta'ala. Seorang mujaddid Islam pada kurun yang lalu. Meletakkan antara matlamat perjuangan dan dakwah Ikhwanul Muslimin. Dia letak akhir sekali Ustaziyatul Alam menjadi tok guru kepada seluruh alam. Artinya orang Islam mesti mengambil balik peranannya sebagai tok guru, memimpin manusia di seluruh alam ini, termasuklah manusia itu orang-orang yang kafir. Ini tanggungjawab orang Islam. Tanggungjawab kita. Kerana bersama dengan kita suatu syariat yang terbaik. Yang mengandungi manfaat dan maslahah bagi manusia. Kalau kita tengok sebagai contohnya, manusia yang makan khinzir. Makan babi. Babi ini sensitif. Ahli-ahli sains buat kajian, babi ni ada ulat. Yang ulat ini bila dia makan, dia bergerak di dalam tubuh manusia. Jadi bila dia teropong, memang nampak ulat ni. Menjijikkan. Yang kita nampak ulat ini, bila dah jadi bangkai. Tapi bagi orang yang makan babi, maka tubuhnya itu umpama bangkai hidup penuh dengan ulat. Jadi bila disuluh tekak dia, disuluh gigi dia, disuluh semua dalam ni, ada di bawah lapisan kulit yang nipis tu ulat yang bergerak. Sudah tentulah ini tak sesuai dengan manusia yang dimuliakan Allah. Yang Allah sebut dalam Quran, walaqad karramna bani Adam. Sesungguhnya kami dah muliakan anak Adam. Maka Allah Ta'ala menurunkan suatu syariat yang memulia dan mengekalkan kemuliaan anak Adam dan menyelamatkannya daripada penyakit. Allah suruh orang kafir ikut orang Islam, buat macam orang Islam, makan yang halal, tayyiban. Apa sebab halal? Iaitu baik. Makan yang baik, yang elok. Macam mana kita nak pimpin orang? Macam mana kita nak didik masyarakat yang bukan Islam sekiranya orang-orang Islam itu tidak berkuasa? Orang-orang Islam itu diperintah oleh mereka. Apatah lagi ditekan oleh mereka.
sudah tentulah tanggungjawab dan kewajipan untuk kita memimpin manusia ini tidak lengkap melainkan dengan adanya kuasa. Kan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun bukan seorang ahli